Bagi memenuhi keperluan industri, mesyuarat pada hari ini juga bersetuju untuk membenarkan pekerja asing digajikan dalam subsektor yang dahulu kita bekukan, iaitu barang lusuh dan subsektor dobi. Ini antara lain, kita juga bersetuju untuk membenarkan pekerja asing daripada semua 15 negara sumber untuk bekerja dalam sektor perkilangan, pembinaan dan perkhidmatan. Inilah perkara baru yang telah pun kita teliti dan bersetuju dalam syarat tersebut. Sementara itu, bagi menyelesaikan masalah pengambilan pekerja asing dari Indonesia, mesyuarat bersetuju supaya Kementerian Sumber Manusia dan Jabatan Immigration untuk mengadakan perbincangan dengan secepat mungkin dengan segala pihak Indonesia untuk memastikan segala salah faham communication breakdown yang ada itu dapat diselesaikan dengan secepatnya. Suka untuk saya ingatkan bahawa kita mewakili kerajaan akan sentiasa memastikan pengurusan pekerja asing di Malaysia sentiasa berlandaskan kepada kedaulatan undang-undang negara dan pada masa yang sama menjamin bahawa semua pekerja asing yang berada di Malaysia dilindungi secara saksama mengikuti undang-undang yang ada dalam negara kita. Terima kasih.